Dalam episod seterusnya, Lola menjemput Richie untuk mengambil bahagian dalam permainan latihan Gyro Beast. Seorang wanita kucing misteri tiba-tiba muncul di hadapan mereka dan berkata bahawa tentera asing akan menangkap binatang gyro dalam permainan latihan. Richie telah menjadi ragu-ragu. Tapi, pada hari latihan, penjahat benar-benar muncul. Mampukah mereka berdua hentikan perbuatan mereka? Dan siapakah wanita kucing itu? Tonton episod seterusnya, Kejohanan Latihan Gyro Beast.